vede sukukata bacaan tiga. Muka surat 2. Suku kata tertutup akhiran H. Sebut dan baca. Pah. Ma. Di. Lu. P-A-P-A, P-A-H-P-A-H, P-A-P-A-H. P-A-P-A, P-A-H-P-A-H, P-A-P-A-H. Aruru, M-A-H-M-A, rumah. Aruru, M-A-H-M-A, rumah. S-E-S-A, D-I-H-D, sedih. S-E-S-A, D-I-H-D, sedih. B-U-B-U, L-U-L-O, buluh. B-U-B-U, L-U-L-O, buluh. Muka surat 3. Sebut dan baca. Jah. G-A-G-A, J-A-H, jah. Gajah. Jah. G-A-G-A, J-A-H, jah. Gajah. Deh. D-I-D, D-I-H, deh. D-Day. Day. D-I-D, D-I-H, day. D-Day. Doh. T-E-T-H-E-R, D-U-H, doh. Terdoh. Doh. T-E-T-H-E-R, D-U-H, doh. Terdoh. Sah. B-A-B-A, S-A-H, sah. Basah. Sah. B-A-B-A, S-A-H, sah. Basah. Leh. P-I-P, L-I-H, leh. Pilih. Leh. P-I-P, L-I-H, leh. Pilih. So, B-A-B-A, S-U-H, so, baso. So, B-A-B-A, S-U-H, so, baso. Tah, B-A-B-A, T-A-H, tah, patah. Tah, B-A-B-A, T-A-H, tah, patah. Reh, S-I-C, R-I-H, reh, sirih. Reh, S-I-C, R-I-H, reh, sirih. Toh, J-A-J-A, T-U-H, toh, jatuh. Toh, J-A-J-A, T-U-H, toh, jatuh. Muka surat 4. Baca. Jali sudah jatuh 3 kali. Jali, cuba lari lagi. Jali jatuh lagi. Jali patah kaki. Ayah patah.
papa Jali. Muka surat 5. Suku kata tertutup akhiran K. Sebut dan baca. Gak. Rek. Nik. Tok. Jiega, jiekega, gaga. Jiega, jiekega, gaga. Si ice ar ikere, cere. Si ice ar ikere, cere. M A ma N I K ne, mane. M A ma N I K ne, mane. Di Eda, Tiu Keto, Dato. Di Eda, Tiu Keto, Dato. Muka surat 6. Sebut dan baca. Keka, keekeka, kaka. Ka, keka, keekeka, kaka. Te, bi be, ti ke te, berte. Te, bi be, ti ke te, berte. Jo, S E S J U K Jo, Sejo. Jo, S E S J U K Jo, Sejo. Ta, B O B O T A K Ta, Bota. Ta, B O B O T A K Ta, Bota. Si eta S I K si ta si. Si di eta S I K si ta si. Ro J I J R U K ro jero. Ro J I J R U K ro jero. Cha, C I C, C A K cha, chi cha. Cha, C I C, C A K cha, chi cha. Le, B A ba, L I K le, bale. Le, B A ba, L I K le, bale. So, M A M A S U K so, maso. So, M A M A S U K so, maso. Muka surat 7. Baca. Ini kakak. Kakak ada datuk. Datuk sudah botak. Datuk ada betik.
Datuk beri kakak betik. Kakak bawa betik ke tepi tasik. Muka surat 8. Suku kata tertutup akhiran L. Sebut dan baca. Pal. Til. Tol. Kul. K-A-K, P-A-L, pal. Kapal. K-A-K, P-A-L, pal. Kapal. K-A-K, T-I-L, til. Katil. K-A-K, T-I-L, til. Katil. Biobo, T-O-L, tol, botol. Biobo, T-O-L, tol, botol. T-U-T-U, K-U-L, kol, tukol. T-U-T-U, K-U-L, kol, tukol. Muka surat 9. Sebut dan baca. Kal. N-A-N-A, K-A-L, kal. Nakal. Kal. N-A-N-A, K-A-L, kal. Nakal. Chill. K-I-K-A, C-I-L, chill. Kecil. Chill. K-I-K-A, C-I-L, chill. Kecil. Tol. B-I-B-A, T-U-L, tol. Betul. Tol. B-I-B-A, T-U-L, tol. Betul. Hal. M-A-M-A, H-A-L, hal, mahal. Hal, M-A-M-A, H-A-L, hal, mahal. Gil, D-I-D-A, G-I-L, gil, degil. Gil, D-I-D-A, G-I-L, gil, degil. Kul, B-A-B-A, K-U-L, kul, bakul. Kul, B-A-B-A, K-U-L, kul, bakul. Wal, B-A-B-A, W-A-L, wal, bawal. Wal, B-A-B-A, W-A-L, wal, bawal. Muka surat 10. Baca. Nawal, bawa, bakul. Bakul itu bakul kecil. Bakul nawal ada apple. Bujal, budak nakal. Bujal, ambil apple nawal. Bujal, lari ke kapal. Muka surat 11. Suku kata tertutup akhiran M. Sebut dan baca. Yam.
them. Kim, room. Bieba, Y-A-M-Yam, bayam. Bieba, Y-A-M-Yam, bayam. S-E-S-A, T-E-M, tem, setem. S-E-S-A, T-E-M, tem, setem. H-A-H-A, K-I-M, kim, hakim. H-A-H-A, K-I-M, kim, hakim. J-A-J-A, R-U-M, room, jarum. J-A-J-A, R-U-M, room, jarum. Muka surat 12. Sebut dan baca. Jam. J-A-M jam, B-U-B-U, jambu. Jam. J-A-M jam, B-U-B-U, jambu. Lem. L-E-M lem, B-U-B-U, lembu. Lem, L-E-M, lem, B-U-B-U, lembu. Rim, K-I-K-R-I-M, rim, kirim. Rim, K-I-K-R-I-M, rim, kirim. Num, M-I-M-I, N-U-M, num, minum. Num, M-I-M-I, N-U-M, num, minum. Yam, A-R-Y-A-M, yam, ayam. Yam, A-R-Y-A-M, yam, ayam. Room, H-A-R-U-M, room, harum. Room, H-A-R-U-M, room, harum. Nam, T-A-T-A, N-A-M, nam, tanam. Nam, T-A-T-A, N-A-M, nam, tanam. Lam, K-O-K-O, L-A-M, lam, kolam. Lam, K-O-K-O, L-A-M, lam, kolam. Muka surat 13. Baca. Pak Tam tanam bayam. Pak Tam tanam bayam di tepi kolam. Di tepi kolam ada ayam. Ayam itu minum di kolam. Muka surat 14. Suku kata ada tertutup akhiran N. Sebut dan baca. Jan. Ben. Lin. Moon. H-U-H-U, J-A-N, Jan, hujan. H-U-H-U,
J-A-N, Jan. Who Jan? R-E, Re. B-E-N, Ben. Re, Ben. R-E, Re. B-E-N, Ben. Re, Ben. L-I, Lee. L-I-N, Lin. Lee, Lin. L-I, Lee. L-I-N, Lin. Lee, Lin. T-I-T, M-U-N, Moon. T-Moon. T-I-T, M-U-N, Moon. T-Moon. Muka surat 15. Sebut dan baca. 1. K-A-K-W-A-N 1. Kawan. 1. K-A-K-W-A-N 1. Kawan. Sen. B-E-B-S-E-N Sen. Besen. Sen. B-E-B-S-E-N Sen. Besen. Nin. I-S is N-I-N Nin. Isnin. Nin. I-S is N-I-N Nin. Isnin. Bun. K-E-K, B-U-N, Bun, kebun. Bun, K-E-K, B-U-N, Bun, kebun. Kan, B-E-P, K-A-N, kan, pekan. Kan, B-E-P, K-A-N, kan, pekan. Lon, B-E-B-L-O-N, lon, belon. Lon, B-E-B-L-O-N, lon, belon. Hun, B-I-B-H-U-N, hun, bihun. Hun, B-I-B-H-U-N, hun, bihun. Gin, G-I-N, gin, C-U-C-U, gin-chu. Gin, G-I-N, gin, C-U-C-U, gin-chu. Muka surat 16. Baca. Hari ini hari Isnin. Seman mahu ke pekan. Di pekan ada bihun. Seman suka makan bihun. Hari mula hujan. Seman lari ke rumah kawan. Muka surat 17. Suku kata tertutup akhiran T. Sebut dan baca. Yap. Lip. Dip. Rap. S-A-S-A-Y-A-P, yap. Sayap. S-A-S-A-Y-A-P, yap. Sayap.
TULIP, tulip. TULIP, TULIP, tulip. TULIP, SUSU, DIP, dip. SUDIP, SUSU, DIP, dip. SUDIP, SIC, RAP, rap. SIRAP, SIC, RAP, rap. SIRAP, muka surat 18. Sebut dan baca. Dap. S-I-S-A, D-A-P, dap. Sedap. Dap. S-I-S-A, D-A-P, dap. Sedap. Lap. G-E-G, L-A-P, lap. Gelap. Lap. G-E-G, L-A-P, lap. Gelap. Dup. R-E-R-A, D-U-P, dup. Redup. Dup. R-E-R-A, D-U-P, dup. Redup. Gap. T-E-T-A, G-A-P, gap. Tegap. Gap. T-E-T-A, G-A-P, gap. Tegap. Rip. S-I-C, R-I-P, rip. See, rip. Rip. S-I-C, R-I-P, rip. See, rip. Goop. G-U-G-U, G-U-P, goop. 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 G-U-G-U, G-U-P, goop. Goop. A, T, A, P, tap. A, tap. Tap. A, A, T, A, P, tap. A, tap. Top. L, E, L, T, U, P, top. Letop. Top. L, E, L, T, U, P, top. Letop. Muka surat 19. Suku kata tertutup akhiran R. Sebut dan baca. Gar. Pur. Bir. Kor. P-A-P-A, G-A-R, gar. Pagar. P-A-P-A, G-A-R, gar. Pagar. K-A-K, P-U-R, pur. Kapur. K-A-K, P-U-R, pur. Kapur. B-I-B, B-I-R, bir, bibir. B-I-B, B-I-R, bir, bibir. E-A, K-O-R, kor, ekor. E-A, K-O-R, kor, ekor. Muka surat 20. Sebut dan baca. Sar. P-A-P-A, S-A-R, sar.
pasar. Sar, P-A-S-A-R, sar, pasar. Dir, H-A-D-I-R, dir, hadir. Dir, H-A-D-I-R, dir, hadir. Door, T-I-T-D-U-R, door, tidur. Door, T-I-T-D-U-R, door, tidur. Par, L-A-L-A, P-A-R, par, lapar. Par, L-A-L-A, P-A-R, par, lapar. Tir, P-E-P-T-I-R, tir, patir. Tir, P-E-P-T-I-R, tir, patir. Lur, T-E-T-L-U-R, lur, telur. Lur, T-E-T-L-U-R, lur, telur. Yar, B-A-B-A-Y-A-R, yar, bayar. Yar, B-A-B-A-Y-A-R, yar, bayar. Yor, S-A-S-A-Y-U-R, yor, sayur. Yor, S-A-S-A-Y-U-R, yor, sayur. Muka surat 21. Baca. Manap rasa lapar. Manap beli kebab di pasar. Kebab itu sedap. Manap juga beli sirap. Hari sudah gelap. Manap mahu balik tidur. Muka surat 22. Suku kata tertutup akhiran S. Sebut dan baca. Las, ras, peace, juice, G-E-G-L-A-S, las, gelas. G-E-G-L-A-S, las, gelas. B-E-B-R-A-S, ras, beras. B-E-B-R-A-S, ras, beras. T-A-T-A, P-I-S, pis, tapis. T-A-T-A, P-I-S, pis, tapis. G-A-G-A, J-U-S, juice, gajus. G-A-G-A, J-U-S, juice, gajus. Muka surat 23. Sebut dan baca. Kas, B-E-B-A. K-A-S, kas, bekas. Kas, B-E-B-A, K-A-S, kas, bekas.
bis. H-A-H-B-I-S, bis, ha, bis. Bis, H-A-H-B-I-S, bis, ha, bis. Kus, T-I-E-K-U-S, kus, tikus. Kus, T-I-E-K-U-S, kus, tikus. Mas, C-E-C-H-M-A-S, mas, cemas. Mas, C-E-C-H-M-A-S, mas, cemas. Ris, K-E-K-R-I-S, ris, keris. Ris, K-E-K-R-I-S, ris, keris. Mus, K-E-K-M-U-S, mus, kamus. Mus, K-E-K-M-U-S, mus, kamus. Nas, N-A-N-A-S, nas, nanas. Nas, N-A-N-A-S, nas, nanas. Tis, B-E-B-T-I-S, tis, betis. Tis, B-E-B-T-I-S, tis, betis. Muka surat 24. Suku kata tertutup akhiran T. Sebut dan baca. Hat. Lat. Keep. Suit. P-A-P-A, H-A-T, hat, pahat. P-A-P-A, H-A-T, hat, pahat. L-A-L-A, L-A-T, lat, lalat. L-A-L-A, L-A-T, lat, lalat. R-A-R-A, K-I-T, kit, rakit. R-A-R-A, K-I-T, kit, rakit. K-A-K, S-U-T, suit, kasut. K-A-K, S-U-T, suit, kasut. Muka surat 25. Sebut dan baca. Nat, P-E-P-N-A-T, nat, penat. Nat, P-E-P-N-A-T, nat, penat. Git, G-I-G-G-I-T, git, gigit. Git, G-I-G, G-I-T, git, gigit. Boot, C-H-A-B-U-T, boot, cabut. Boot, C-H-A-B-U-T, boot, cabut. Rat, B-E-B, R-A-T, rat, berat. Rat, B-E-B, R-A-T, rat, berat. Hit, P-A-P-A, H-I-T, hit, pahit. Hit, P-A-P-A, H-I-T, hit, pahit.
Mood. L-U-L-U-M-U-T. Mood. Lumut. Mood. L-U-L-U-M-U-T. Mood. Lumut. Sat. K-E-K-S-A-T. Sat. Kesat. Sat. K-E-K-S-A-T. Sat. Kesat. Pit. S-E-S-A. P-I-T. Pit. Sepit. Pit. S-E-S-A. P-I-T. Pit. Sepit. Muka surat 26. Baca. Beras sudah habis. Ayah beli beras. Beras di dalam guni. Guni beras itu berat. Ayah bawa guni beras itu. Ayah sudah penat. Muka surat 27. Dua suku kata tertutup. Sebut dan baca. Dah. R-E-N, ren, D-A-H, dah. Rendah. Dah. R-E-N, ren, D-A-H, dah. Rendah. Toh. C-O-N, chon, T-O-H, toh. Contoh. Toh. C-O-N, chon, T-O-H, toh. Contoh. Tuh. R-U-N, run, T-U-H, tuh. Runtuh. Tuh. R-U-N, run, T-U-H, tuh. Runtuh. Sih. B-E-R, ber, S-I-H, sih. Bersih. Sih. B-E-R, ber, S-I-H, sih. Bersih. C-A-M, cam, P-A-K, pak, cam, pak. Pak. C-A-M, cam, P-A-K, pak, cam, pak. Big. L-E-M, lem, B-I-K, big. Lem, big. Big. L-E-M, lem, B-I-K, big. Lem, big. Dok. P-O-N, pon, D-O-K, dok. Pon, dok. Dok. P-O-N, pon, D-O-K, dok. Pon, dok. Tuk. S-U-N, sun, T-U-K, tuk. Sun, tuk. Tuk. S-U-N, sun, T-U-K, tuk. Sun, tuk. Muka surat 28. Sebut dan baca. Dal. H-A-N, han. D-A-L, dal. Handal. Dal. H-A-N, han. D-A-L, dal. Handal. Sel. P-E-N, pen. S-E-L, sel. Pencil. Cell. P-E-N, pen, S-E-L, cell. Pencil. Chill. K-A-N, can, C-I-L, chill. Can, chill. Chill. K-A-N, can, C-I-L, chill. Can, chill.
Jill. G-A-N, gun. J-I-L, Jill. Gun Jill. Jill. G-A-N, gun. J-I-L, Jill. Gun Jill. Tall. M-E-N, men. T-O-L, tall. Mental. Tall. M-E-N, men. T-O-L, tall. Mental. Pull. K-U-M, cum, P-U-L, pull. Cum, pull. Pull. K-U-M, cum, P-U-L, pull. Cum, pull. Dumb. P-E-N, pen, D-A-M, dumb. Pen, dumb. Dumb. P-E-N, pen, D-A-M, dumb. Pen, dumb. Jump. P-I-N, pin, J-A-M, jump. Pin, jump. Jump. P-I-N, pin, J-A-M, jump. Pin, jump. Tum. C-A-N, chan, T-U-M, tum. Chan, tum. Tum. C-A-N, chan, T-U-M, tum. Chan, tum. Muka surat 29. Baca. Ini pondok Pak Mat. Pondok Pak Mat sudah buruk. Satu hari tanah runtuh. Pondok Pak Mat roboh. Pak Mat kumpul papan. Pak Mat pinjam tukul kawan. Pak Mat bina pondok baru. Muka surat 30. Sebut dan baca. Pan. S-I-M, sim, P-A-N, pan. Simpan. Pan. S-I-M, sim, P-A-N, pan. Simpan. Chin. C-I-N, chin, C-I-N, chin. Chin, chin. Chin. C-I-N, chin, C-I-N, chin. Chin, chin. Ton. T-O-N, ton. T-O-N, ton. Ton, ton. Ton. T-O-N, ton. T-O-N, ton. Ton, ton. Pun. H-I-M, him. P-U-N, pun. Him, pun. Pun. H-I-M, him, P-U-N, pun, him, pun. Bar, S-A-M, sam, B-A-R, bar, sambar. Bar, S-A-M, sam, B-A-R, bar, sambar. Pear, H-A-M, ham, P-I-R, pear, ham, pear. Pear. H-A-M, ham, P-I-R, pear, ham, pear. Bor, N-O-M, nom, B-O-R, bor, nom, bor. Bor, N-O-M, nom, B-O-R, bor, nom, bor. Chur, H-A-N, han, C-U-R, chur, han, chur. Chur, H-A-N, han, C-U-R, chur, han, chur. Muka surat 31.
Sebut dan baca. Cheese. M-A-N man. C-I-S cheese. Man cheese. Cheese. M-A-N man. C-I-S cheese. Man cheese. Tas. K-E-R ker. T-A-S tas. Kertas. Tas. K-E-R ker. T-A-S tas. Kertas. Bat. L-A-M lam. B-A-T bat. Lambat. Bat. L-A-M lam. B-A-T bat. Lambat. Jat. P-A-N pan. J-A-T jat. Panjat. Jat. P-A-N pan. J-A-T jat. Panjat. Boot. R-A-M ram. B-U-T boot. Rambut. Boot. R-A-M ram. B-U-T boot. Rambut. Kut. B-I-S bis. K-U-T kut. Bis kut. Kut. B-I-S bis. K-U-T kut. Bis kut. Put. R-U-M room. P-U-T put. Room put. Put. R-U-M room. P-U-T put. Room put. Pit. S-E-M sem. P-I-T pit. Sempit. Pit. S-E-M sem. P-I-T pit. Sempit. Muka surat 32. Baca. Adik mahu biskut. Ibu simpan biskut di dalam tin. Adik panjat kerusi. Tiba-tiba, adik jatuh. Adik jerit-jerit sakit. Ibu bawa adik jumpa doktor.